Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Saya harap saudara dan saudari sekalian sehat walafiat. Saya telah menghadap ke bawah duri Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong pada jam 12:30 tengah hari tadi di Istana Negara. Dalam sesi mengadap tersebut saya telah menyerahkan warkah peletakan jawatan saya sebagai Perdana Menteri dan seluruh jemaah menteri di bawah perkara 434 pelembagaan persekutuan disebabkan saya telah kehilangan kepercayaan majoriti ahli dewan rakyat. Ini bermakna saya dan seluruh ahli jemaah menteri telah meletakkan jawatan. Walaupun saya pada awalnya mencadangkan supaya keabsahan saya sebagai perdana menteri ditentukan di parlimen namun 15 ahli parlimen amno telah menarik sokongan pada saya dan cadangan kerjasama rentas parti yang saya kemukakan telah ditolak oleh parti-parti pembangkang jelaslah saya telah kehilangan sokongan majoriti jadi, tak perlulah lagi keabsahan saya sebagai Perdana Menteri ini ditentukan di Parlimen. Maka pada hari ini, saya meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri dan jawatan seluruh Ahli Jemaah Menteri sebagaimana yang dikendaki oleh Perlembagaan Persekutuan. Perkara 43 empat perlembagaan persekutuan menyebut dan ini saya petik jika Perdana Menteri tidak lagi mendapat kepercayaan majoriti ahli Dewan Rakyat maka Perdana Menteri hendaklah meletakkan jawatan jemaah menteri ini kehendak dalam perlembagaan dan saya mesti patuh rayuan ikhlas Daripada jutaan rakyat Malaysia agar saya meneruskan tugas saya dan jangan meletak jawatan saya, saya dengar. Namun rawian ini tidak dapat saya sambut kerana saya telah kehilangan kepercayaan majoriti ahli Dewan Rakyat. Tindakan saya ini adalah selaras dengan sumpah jawatan saya untuk sentiasa menjunjung, lindungi dan mempertahankan perlembagaan. Saya telah melakukan pelbagai ikhtiar hingga ke saat akhir untuk nak menyelamatkan Kerajaan Perikatan Nasional setidaknya sehingga selesai tugas menguruskan pandemik program vaksinasi dan pemulihan ekonomi. Tetapi saudara-saudari sekalian, ikhtiar ini tidak berhasil. Disebabkan ada pihak yang rakus untuk merebut kuasa daripada mengutamakan nyawa dan kehidupan saudara-saudari sekalian. Bagi saya apa yang berlaku ini adalah ketentuan Allah Subhanahu wa taala yang merupakan satu episod dalam sejarah perjuangan politik saya. Enam tahun yang lalu saya dipecat daripada jawatan timbalan Perdana Menteri semata-mata kerana saya mempertahankan prinsip untuk tidak berkompromi dalam kes penyelewengan 1MDB saya berjuang dan saya juga berkorban akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat martabat perjuangan saya sehingga saya diberikan amanah untuk memimpin negara ini sebagai Perdana Menteri alhamdulillah namun telah ditakdirkan saudara-saudari pada hari ini adalah hari terakhir saya sebagai Perdana Menteri dan saya redha dengan ketentuan ilahi ini. Sesungguhnya jawatan yang telah saya pikul ini bukanlah suatu kemegahan. Ini datang dengan suatu bebanan tanggungjawab yang amat berat. Saya memimpin negara, saudara-saudari tahu pun, dalam keadaan krisis kesihatan dan ekonomi yang tak pernah berlaku dalam sejarah negara kita dan dunia sebelum ini. Dan pada masa yang sama, saya terus digugat dari segi politik. Saya boleh mengambil jalan mudah dengan saya mengorbankan prinsip saya untuk kekal sebagai Perdana Menteri. Tetapi, saya sekalian itu bukan bukan pilihan saya. Saya tidak akan sekali-kali bersekongkol dengan kumpulan kleptokrat. Saya sekali-kali tidak akan mengganggu kebebasan badan kehakiman apalagi membelakangi perlembagaan persekutuan semata-mata untuk terus kekal berkuasa. Saudara-saudara yang saya kasihi sekalian. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk memohon keampunan daripada saudara dan saudari atas segala kehilafan dan kelemahan saya sepanjang saya menjadi Perdana Menteri. Saya dan rakan-rakan Jemaah -rakan Menteri yang telah cuba melakukan yang terbaik untuk menyelamatkan nyawa dan melindungi kehidupan saudara dan saudari sekalian dalam tempoh krisis yang masih kita hadapi pada masa ini. Namun sebagai manusia seperti biasa pastinya ada salah dan ada juga silap di sana sini. Jadi saya memohon ribuan ampun dan maaf. Saya berharap kerajaan baru nanti akan dapat dibentuk dengan segera supaya pentadbiran negara kita ini tidak terganggu dan dapat berjalan seperti biasa. Tempoh dua bulan kehadapan itu adalah amat penting kerana dijangka mencapai imuniti kelompok pada bulan Oktober insyaAllah. Ini telah pun saya sebutkan dalam beberapa hari yang lepas segala perancangan yang telah pun digariskan dalam pelan pemulihan negara tidak boleh terbantut sektor-sektor ekonomi perlu dibuka semula untuk kita pastikan ekonomi negara kita dapat pulih dengan segera dan rakyat dapat menjana pendapatan untuk menyara diri dan keluarga justru momentum pelaksanaan program vaksinasi tidak boleh terganggu. Rekod kita mencatatkan jumlah vaksinasi harian antara yang tertinggi di dunia dan ini mesti dikekalkan. Jangan bimbang saudara-saudara sekalian, kabinet saya telah pun menempah lebih 87 juta dos vaksin untuk penduduk negara ini yang melibatkan perbelanjaan sebanyak 436 bilion ringgit. Ini satu peruntukan yang amat besar. Dan jumlah ini adalah lebih daripada mencukupi untuk saudara dan saudari sekalian warga rakyat Malaysia. To all my fellow Malaysians, you don't have to worry. My cabinet has ordered more than enough vaccine for all of you. And if the vaccination program goes well, all of you will get vaccinated by the end of October inshallah. And I hope the new government which takes over the administration of this country will take a good care of all of you. Because it is the only things that I care about. And I care for for you all the time always saya sentiasa prihatin dengan nasib saudara dan saudari sekalian kerana saya anggap saudara dan saudari sebagai anak-anak saya sendiri tak tahulah ada yang panggil saya abah terima kasihlah kali itu saya telah menekankan bahawa kebajikan saudara dan saudari menjadi keutamaan kerajaan perikatan nasional iaitu sebuah kerajaan yang amat prihatin rakyat. Saya optimis bahawa negara kita akan dapat keluar daripada krisis pandemik ini dalam masa yang terdekat. Saya teruja kerana saya melihat perkembangan positif beberapa hospital di Lembah Kelang di mana jumlah kemasukan pesakit COVID-19 kategori 4 dan 5 semakin berkurangan mudah-mudahan pula dengan program vaksinasi yang semakin meningkat lebih banyak lagi nyawa akan dapat diselamatkan dan saudara-saudari dapat kembali menjalani kehidupan saudara-saudari seperti biasa saudara-saudari yang saya kasihi sekalian saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan jutaan terima kasih pada para frontliners kita. Selalu saya ucapkan terima kasih. Ini saya nak ucapkan terima kasih sekali lagi pada frontliners kita yang saya tahu terus menerus bertungkus lumus siang malam. Untuk apa? Untuk memerangi pandemik COVID-19. Tidak lupa juga ucapan terima kasih saya buat pada semua penjawat awam yang saya tahu telah memberikan kerjasama sepenuhnya kepada saya dalam melaksanakan dasar-dasar yang diputuskan oleh kerajaan perikatan nasional. Saya berharap segala dasar yang baik untuk rakyat dapat diteruskan pada masa akan datang. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih dari pihak industri, para pekerja, pertubuhan bukan kerajaan, pimpinan masyarakat dan semua pihak yang telah pun membantu kerajaan Perikatan Nasional menyampaikan khidmat yang terbaik kepada anda semua saudara-saudari sekalian. Saya juga merakamkan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada rakan-rakan Jemaah Menteri saya yang telah pun berkorban masa, berkorban tenaga bersama saya selama ini. Terima kasih juga saya ucapkan pada pengurusan tertinggi Kerajaan Persekutuan, termasuk Ketua Setiausaha Negara, Peguam Negara, Ketua Pengarah Kesihatan Malaysia, Ketua Polis Negara, Panglima Angkatan Tentera, Ketua Pengarah Majlis Keselamatan Negara dan lain-lain pegawai yang tidak dapat saya sebutkan, satu persatu. Anda semua telah banyak membantu saya untuk menjalankan tugas dan amanah menguruskan negara di waktu pandemik ini. Terima kasih saya ucapkan. Dan ucapan terima kasih paling istimewa tentunya buat isteri saya yang tercinta dan keluarga saya yang menjadi sumber inspirasi saya sejak dari dahulu hinggalah ke hari ini. Terima kasih juga pada kepimpinan bersatu. Pimpinan tertinggi Perikatan Nasional dan dari parti-parti PAS, STAR, SAPP, Gerakan, Pimpinan Gabungan Parti-Parti Sarawak, Pimpinan MCA, MIC dan sebahagian Ahli Parlimen AMNO yang terus memberikan sokongan kepada saya hinggalah ke saat ini. Kepada seluruh rakyat Malaysia, saya ucapkan Terima kasih di atas sokongan saudara-saudari sekalian. Saya akan terus berbakti kepada anda. Saya sentiasa mendoakan kesehatan dan kesejahteraan anda semua. Kekal bertenang ya. Mudah-mudahan ke bawah duli yang maha mulia. Sri Paduka Benda yang di Agong diberikan rahmat kebijaksanaan untuk memilih Perdana Menteri yang baru menurut kehendak Perlembagaan Persekutuan. Marilah kita bersama-sama mendoakan agar Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa memelihara keselamatan dan keamanan negara kita dan juga mengekalkan perpaduan seluruh rakyat Malaysia. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajmain Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Engkau kurniakanlah kerahmatan pada kami Engkau lindungilah keselamatan dan keamanan negara kami Engkau peliharalah kesihatan dan kesejahteraan hidup kami. Engkau lenyapkanlah penyakit coronavirus dari muka bumimu ini, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Engkau lah yang mempunyai segala kepujian. Engkau lah yang berhak menerima segala kesyukuran. Engkau lah yang memiliki segala pemerintahan di tangan engkau lah segala kebajikan kepada engkau lah kembali segala urusan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa kina bandar. Amin Ya Rabbal Alamin Wa billahi taufiq wal hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh